السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له wa man yudlil fala hadiyalah ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah kita sambung semula hadis yang berikutnya di dalam kitab sifatus salat berhubung dengan sifat salat yakni salat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang berikutnya ialah hadis daripada Abu Humaid As-Sa'idi an Abu Humaid As-Sa'idi radhiyallahu an qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam إذا كبر جعل يديه حذو منكبيه وإذا ركع أمكن يديه من ركبتيه ثم حصر ظهره فإذا رفع رأسه استوى حتى يعود كل فقار مكانه فإذا سجل ودع يديه غير مفترش ولا قابض هما واستقبل بأطراف أصابع رجليه واستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة وإذا جلس في ركعتين وإذا جلس في ركعتين جلس على رجله اليسرى ونصب اليمنى وإذا جلس في الركعة الأخيرة قدم رجله اليسرى ونصب الأخرى وقعد على مقعدته أخرجه البخاري وعن أبي حمين الساعدي درب أبي حمين الساعدي رضي الله عنه أبي حمين الساعدي سبحان أهل سيرة من نتكلم من عبد الرحمن بن عم As Sa'idi Sa'idi daripada suku dia daripada Ansar daripada Bani Sa'idah daripada Khazraj eh daripada Ansar Dia merupakan antara fuqaha orang-orang yang faqih di kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia terlibat di dalam peperangan badar dan peperangan yang selepas daripada itu mati pada akhir pemerintahan Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu Abu Humaid As-Sa'idi dan sahabat radhiyallahu anhum ajma'in mereka mendapat kurnia kerana berjumpa dan beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kita akan kata untunglah dia pada lahir zaman tu. Kalau kita lahir zaman tu kita pun jadi sahabatnya. Kan? Yang pertama ialah Allah Subhanahu wa taala Maha Adil. Dia mengetahui hamba-hambanya yang ditakdirkan menjadi sahabat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mempunyai urusannya. Sahabat radhiyallahu anhum ada kelebihannya kerana mereka berjumpa dengan Nabi yaitu man laqiya nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata ala al-iman berjumpa dengan nabi beriman dengannya mati di atas iman jadi sahabat hmm? Sebab tu tak boleh orang kemudian ni duk dakwa -duk Nabi mai pondok dia ke apa. Dia nak jadi sahabat pula lah tu. Lepas ni dia pun radiyallahu anhu juga. Sahabah ni ada. Dia punya fadail dia. Manaqib dia. Kelebihan dia. Quran sebut kelebihan mereka di sisi ahlu sunnah seperti yang disebut oleh Al-Baghdadi disebut oleh Ibn Kathir disebut oleh Ibn Hajar wa sahabatu kulluhum udulun inda ahli sunnati wal jamaah sahabat itu kesemuanya mereka adil di sisi ahli sunnah wal jamaah adil maksudnya riwayat mereka diterima kulluhum semua mereka wa adalatus sahabati bi ta'dilillah wa rasulih dan adilnya sahabat itu kenapa kita kata adil kerana Allah dan Rasul kata mereka adil yakni daripada pembuktian dalam al-Quran dan sunnah mereka adil mereka tak bohong kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka mungkin tak silap mungkin tak mereka silap dalam riwayat mungkin mungkin tapi biasanya kesilapan mereka itu akan dapat di, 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 dikesan dengan riwayat sahabat yang lain. Sahabat lain akan bagi tahu benda lain lalu kita bandingkan mungkin ada berlaku kesilapan. Seperti riwayat Ibnu Abbas yang kata Nabi kahwin dengan Maimunah dalam keadaan Nabi berihram. Riwayat ini dianggap tidak di, di, tidak diterima oleh para ulama kerana ada kekeliruan. Kerana Abu Rafi' yang relayatkan dalam peristiwa Nabi berkahwin dengan Maimunah dia menyatakan Nabi kahwin dengan Maimunah dalam keadaan Nabi bukan berihram Nabi bukan dalam ihram Nabi dalam keadaan halal dan aku rasulun bainahuma aku adalah wakil antara Nabi dan Maimunah <tuh> maka Abu Rafi lebih tahu daripada Ibnu Abbas yang masih kecil mungkin mereka silap tapi mereka tak bohong mereka tak bohong Mungkin tak sahabah melakukan dosa, mungkin mereka bukan malaikat. Tetapi keseluruhan amalan mereka melayakkan mereka itu menjadi ahli syurga. Sahabat tak maksum, yang maksum adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada sahabat yang memang dijamin oleh Nabi syurga kita mungkin kata kalau kita hidup zaman tu kita jadi sahabat lah juga belum tentu silat-silat kita sokong geng ha? tengok geng bujahar ramai hmm? geng Nabi sikit orang kata Nabi tukang seher lah gila pemecah belah masyarakat hey. ramai yang sokong yang dah kena Mungkin kita tak sokong. Kemudian Allah dalam urusan dia, dia bagi pilihan ni kita tak tahu. Saya sebut sekali tuan-tuan. Al-Imam Nawawi rahimahullah. Imam Nawawi. Imam Nawawi ni salih orang dia. Keluarga dia cerita, masa kecil, umur dia tujuh tahun, pada malam 27 Ramadhan dia nampak cahaya memenuhi bilik yang dia duduk bapa dia keluarga dia dia kata ma dhaw mala addar. cahaya apa yang memenuhi rumah ni keluarga dia tak nampak dia yang nampak masa tu umur dia 7 tahun Eh? Yusuf Al-Murakushi Orang salih pada zaman dia Dia tengok Imam Nawawi ni Dia kata Bagi orang ni ada masa depan Yang hebat Kita mungkin kata Allah lantik dia daripada kecil ya? Bukan soal Allah lantik kecil Ataupun kemudian Allah itu bagi Allah Urusan yang terdahulu dan yang kemudian Lillahi'l-amr min qabl wa min ba'd ba bagi Allah itu urusan sebelum dan kemudian kita rasa had, mari sebelum dulu kemudian baru kemudian di sisi Allah sama eh? sebelum dan kemudian Allah tak terikat dengan masa masa kita yang duduk dalam masa ni Allah tak duduk dalam masa zat Allah kena Allah pencipta masa maka dengan itu Mungkin tak mustahil kerana kesolehan kita yang kemudian kena kesolehan seorang insan yang akan datang lagi 20 tahun Allah bagi kebaikan itu 20 tahun sebelum tu. Sebab apa? Pasal Allah tahu. Seperti mana Allah menjaga orang-orang yang saleh kerana dia akan membawa misi penting ataupun dakwah yang penting Allah jaga dia masa dia kecil. Kerana Allah tahu yang kemudian Allah tahu dia soleh dan bagi Allah sama aja antara kemudian dengan terdahulu. Maka mungkin fadilat yang diperolehi oleh sebahagian orang yang masa umur dia awal ialah hasil daripada kesolehan dia masa umur dia tua. Macam mana tu? Allah tahu. Allah bagi siap-siap kepada dia untuk membolehkan dia hidup dan meneruskan kebaikan dia. Sebab itu Allah Maha mengetahui keadilan Allah merentasi igawan kita, pikiran kita. Maka sebab itu kadang-kadang Allah bagi pada satu orang kita Allah Maha mengetahui. Kemudian bila Allah bagi satu kelebihan pada satu orang atau pengkurniaan, ada tanggungjawabnya. Kita macam saya sebut, kita lahir dalam keluarga yang mana mudah dapat ilmu pengetahuan guru dekat atau bapak kita orang berilmu ataupun mudah nak mengaji mudah duit ada nak belajar tempat belajar dekat dapat pahala dapat ilmu juga kurniaan Allah tapi bagi orang yang lahir jauh keluarga dia pun jahil dia seorang-seorang puluh nak belajar ilmu pengetahuan bagi dia pahala yang lebih yang tak ada pada kawan ni kerana jihad dia lebih usaha dia lebih Allah Maha Adil. Sahabah dan kita memang tak sama darjat. Tapi untuk memasuki syurga Allah, Allah memberikan ruang kepada semua hamba-hamba dia. Yang duduk di jalan raya, yang sapu sampah di jalan, dengan seorang syekh yang mengajak dalam masjid, alim yang duduk dalam jawatan kealimannya, ataupun orang alim yang dirujuk oleh umat, peluang di sisi Allah sama. Orang ni masuk syurga dengan ilmunya. Mengajar. Dia tu mungkin masuk syurga dengan keikhlasan dia. Tolong orang. Senyum dia. Mudahkan orang. Semua jalan-jalan ke syurga yang Allah buka untuk hamba-hamba dia. Maka jangan komplain keadilan Allah. Allah tak adil lah. Dia hidup zaman ni. Cuba dia bubuh zaman tu. Akulah bubakan sidik tu. Haa. Hmm. <laughs> Jadi mungkin dia perasan kan. Hmm. <laughs> Okey. Balik kita pada ni. Humaid As-Sa'idi dia menceritakan kepada kita tentang macam mana yang dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam solat. Ha? Jadi kita ni nak solat kama raaitumuni ha. Kamu solat macam mana kamu lihat aku solat? Kita tak lihat. Siapa yang lihat? Sahabat, dia riwayat pada kita. Ra'aitu Rasulullah kata dia. Aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia lihat. Dia lihat Nabi dah tunjuk macam mana cara solat. Kalau Nabi tak tunjuk cara solat, oh susah. Tadi kita nak amal solat Maghrib pun susah. Tu imam kata hari ni aku buat empat tu. Kau ni kata jangan, kuliah dah buat dua sudah. Tu imam kata hari ni aku rokok empat kali. Yang ni kata, kita tak tahu apa siapa Tok Rimah hari ni empat kali, hari ni empat kali rokok. Sujud, sujud sekali sudah. Sari yang syar kita sujud banyak. Tapi Nabi dah tunjuk cara. Tak pasal duk mengada adang jangan ubah. Salat dia tunjuk cara. Puasa dia bagi tahu bulan Ramadan puasa wajib. Nak pergi haji dia bagi tahu pergi Mekah. Jangan pergi Gunung Jerai. Hmm, nanti nak abang. Dia bagi tahu dah tempat ibadah tu di mana. Dia bagi tahu hak dia turun dia di mana tak payah duduk serabut kau tidak. Satu tempat di sana, satu tempat di sini. Sebab itu ibadah itu taufiqiyah. Taufiqiyah kita ikut macam mana yang Nabi ajak tak usah duk pening dah. Kalau ada idea saya ni kaki suka buat rekaan-rekaan pi buat lain rekaan motosikal ke kereta ke nak buat yang tu hak ni tak bayar dah dah cukup dah dia hantar nabi dah dia tak mau dia tak tak steady hak tu dia kena ada lain sikit lain sikit selawat hak nabi ajak tak biar tak steady lain sikit hak ni kena ambil ijazah hak saya ini ada harga lain. Hak tu dalam sahih Bukhari. Semua orang jumpa tak boleh. Dia nak hak lain. Hak lain dia saja ada. Petua daripada tok guru dia saja. Hak tu yang jadi harga cas lain tu. Inilah perkara yang akhirnya agama dicemari ketulinan. Kita ada panduan sahabat, kita tengok apa yang sahabat radhiyallahu anhum ajar. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza kabbara apa bila baginda sallallahu alaihi wasallam bertakbir ja'ala yadayhi hadwa min ja'ala yadayhi hadwa mankibaih apabila dia bertakbir ja'ala yadayhi dia jadikan kedua tangannya hadwa manki mankibaihi dia jadikan kedua tangannya bersentangan dengan bahunya Ini bila dia takbir tangannya bersentangan dengan bahu dia ini yang dilihat oleh Humaid al-saidi <coughs> adakah kita saya nak hurai terus hadis ni supaya tak jadi kalau tidak nak patah balik patah balik. Saya dah panjang sikit. Itu yang dia lihat. Sahabat lain pun lihat juga Nabi solat. Bila mereka lihat Nabi solat, ada riwayat yang lain dari kalangan sahabat. Riwayat kan bukan saja Nabi setentangan dengan bau dia. Ada riwayat yang nyatakan Nabi ini kana idza kabbar rafa'a yadayhi yahadhi bihima uzunai nabi ni apabila takbir dia angkat tangan sehingga setentangan dengan dua telinganya ha jadi dia masuk sini pembetul ada riwayat sini pun ada riwayat maka kedua-duanya hal itu diriwayatkan daripada nabi sallallahu alaihi wasallam Maka sesiapa yang lihat orang buat begini ada riwayat ya. Sesiapa yang meriwayatkan orang buat begini juga ada ada riwayatnya kemuanya daripada Nabi sallallahu eh? alaihi wasallam. Sebab itu dalam perkara-perkara fiqh ini kita jangan uh, gopoh. Sebelum kita mengetahui keseluruhan hadis-hadis berkaitan. Dibimbangi apa yang kita sangka hal itu uh, salah <coughs> sebenarnya ada riwayat yang lain kalau tak ada riwayat uh, tak dilakukan wa idza raka'a amkana yadayhi min rukbatayhi apabila dia ruk bagi nak rokok baginda menkapkan uh, menempatkan kedua tangannya di pada kedua lututnya uh, Dia diterjemah apa hak indonesia saya tak ada terjemahan Dikira. <laughs> Amkana tu cuma apa? Hmm? Melekat sebenarnya makan. Amkana ni makan. Makan ni tempat lah. Menempatkan. Menempatkan. Ha. Hmm. Kedua tangannya di lutut dia. Maksud bila rokok, kedua tangan duduk di mana? Duduk di kedua lutut. Jangan pi pegang peti kering Ada orang dia pegang peti kering Ada orang dia pegang paha. Paha-paha dia cunggit naik tayin lah. Ada orang dia pegang peti kering. Ada. Ah, rokok pegang apa? Tutup. Ha? Ah? Rokok pegang tutup. Seperti mana yang disebut dalam nah, ni, Summa hasara zahrah. Kemudian dia bent, dia meleng dia membongkokkan belakang dia. Ha? Ah? Tapi dia tidak takwis maksudnya. Takwis ni bukan dia melengkungkan, dia bongkokkan. Huh? Supaya uh, selaras Di antara uh, Dia bongkokkan tu selaras Kepala dia Dan belakang dia huh? Kerana kalau kita tak ni Kita tak bongkok betul-betul uh, Ataupun kita tidak rokok betul-betul Maka sebagai orang dia rokok Macam saya beritahu Kepala dia diangkat naik ke atas Dia tengok ke depan Jadi kepala dia tercunggit ataupun kadang kala kalau dia tak ni macam dia tak lihat perhati betul-betul dia tunduk sudah dalam rokok dia tunduk lagi dia kepak lagi kepala dia jadi dia rokok hujung kepala dia terkepak ini juga tidak memenuhi ataupun tidak uh, menjadi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita rokok kita selaraskan antara kepala kita dan belakang kita <tuh> Fa idza rafa'a ra'sahu istawa hatta ya'uda kullu qafarin makanu. Apabila baginda bangun, rafa' angkat kepalanya istawa lurus hatta ya'udu kullu qafarin makanu sehingga semua tulang belulang dia spine dia di belakang ni, tulang belakang ni duduk elok-elok. Ha? Lurus. Ha, jangan Sami Allahu liman hamidah tak dan ni Allahu akbar turun dah. Dan ini kita tengok berlaku banyak. Bila kita tengok orang semayang sunat di masjid-masjid ni, kita tengok banyak lah. Dia bangun daripada rokok, tak dan dia berdiri lurus, terus terus dia turun sujud. Dan perhatikan solat kita masing-masing dalam hal ini. Ya. Ha? <tuh> <tuh> Fa idza sajada dan apabila baginda sujud wa yad, wada'a yadayhi ghaira muftarish dia meletakkan tangannya bukan muftarish muftarish ni iftir yakni ya, ya, yakni dia iftirash maksud dia bukan lengkapkan letak macam ni sebab tu haiwan ni bila dia nak ni orang panggil apa haiwan dia landing macam ni ha? dia duduk ni ha dia letak macam ni nabi tak angkat ha, nabi angkat ha, nabi tak letak nabi angkat macam ni ha, setengah orang bila dia sujud orang perempuan pun juga kadang-kadang dengan kain dia apa dia letak rapat tangan dia berada di lantai siku ataupun ni juga apa lengan dia juga berada di lantai ini menyalahi sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam ada kita tengok dalam dalam memang ada. Solat lelaki dan wanita sama saja sifat eh? ha? sama. Cuma nya para ulama, para ulama mereka menyebut dulu mereka menyatakan oleh kerana orang perempuan ni dulu tuan-tuan dia bukan ada pembeza antara lelaki dengan perempuan ni tak ada apa? Tak ada kita kata lansir ni lah penghadang orang perempuan nampak laki laki pun nampak perempuan di belakang macam ni lah ha? sekarang kita tak lansir ni kerana mungkin ada orang perempuan nak salin baju ke apa jadi orang perempuan dulu pakaian pun tak banyak ha? jadi kalau dia buka sangat tangan dia tu nampak organ-organ penting dia ni jadi fuqaha dulu dia kata orang perempuan dia rapat sikit tangan ke badan dia. Mereka ada alasan dalam hal itu kerana sifat Islam itu sendiri yang tak mau perempuan terdedah nampak. Walaupun tidak ada nas tetapi dari segi tabiat agama yang nak su suka kepada menutup tubuh wanita tu nampak macam ada alasan. Ha? nampak macam ada alasan maka sebab itu kita tengok kitab-kitab lah mazhab syafi'i dan mazhab hambali menyatakan hal ini menyatakan hal tapi zaman sekarang mungkin pu puan pun dah pakai labu luas dia buka luas ke dia buka rapat ke dah tak perasan lah ha, mungkin tidak lagi hal itu membezakan eh? Ha? <coughs> itu alasan bukan kerana ada dalil tapi di atas alasan tak mau nampak Hasil. kalau dia buka kangkang -kang dia tu semua eh, dia ada rapat sikit supaya sifat kewanitaan itu hmm? itu alasan mereka dalam hadis ni dia kata nabi bila sujud nabi tidak gairah muftaris wala hima tidak juga macam ni ha, bukan tutup tangan macam ni ha, nabi tangan ni jap berada di di lantai. Ha. Ha dengan setengah orang dia sujud hendak ha, macam ni. Ha. Ha ini menyanggahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. atrafi asabi'i rijlaihil qiblah dan menghadap hujung-hujung jari kaki kedua kakinya ke arah kiblat. Maksudnya apa? Bila dia sujud hujung-hujung jari menghadap kiblat. Ha kalau jenis tak macam ni Ha? lipat macam ni ujung jari lepas ke belakang tidak memenuhi sunnah Nabi SAW hujung jari mengadap ke kiblat. maksudnya dia tekan masa sujud tu hujung jari semua mengadap ke arah hujung jari kaki mengadap ke kiblat dan kaki tangan juga mengadap mengadap ke arah kiblat. ni dia asabi'i rijlaihi jari-jari ka, kedua kaki baginda ha? Sengah orang bila dia sujud kadang-kadang terangkat dua-dua belakang ni. Dia bukan perasan sangat. Ha, dia sujud terangkat. Ha, cuba tuan-tuan tengok sujud tuan-tuan. Sebahagian kita tidak sujud di atas tujuh anggota terangkat. Kadang-kadang dia letak juga. Dia ambil syarat dia letak saja. Tapi hujung-hujung jari tidak mengadap ke arah kiblat. Solatnya tidak menyempurnai apa yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan melainkan dia jenis tak boleh kaki dia kalau dia lipat pram patah tak boleh dah lah tak bangkit dah dia ha, tu tengok lah kalau ada orang tua tua macam tu kau baru semayang tapi kalau insya Allah daripada mula dia duduk semayang dia bis, insya Allah dah lembut dah anggota dia tu ha? Allah ni beri solat sifat solat di samping ia ta'abud dia pengabdian diri kepada Allah dia juga merupakan sesuatu yang memberikan manfaat kepada kepada manusia okay. kemudian dia kata wa idza jalasa fi raka'atain apabila baginda duduk pada dua rakaat yakni rakaat yang ke kedua bila rakaat yang kedua dia duduk Ha? Ataupun pun uh, dia duduk pada pada sebenarnya merangkumi juga duduk semasa kita duduk antara dua sujud. Ha dia kata jalasala rijlihil yusra. Dia duduk di atas kakinya yang kiri. Wa yumna dan dia memacakkan kakinya yang kanan. Kenapa dia ya? dia pacak kaki dia yang kanan? Jadi duduk atas apa? Duduk atas kiri pacak yang kanan. Hak tu yang tuan-tuan kata duduk if iftiras. Di dalam solat. Okey. Wa itha jalasa fil raka'atil akhirah apabila baginda duduk pada rakaat yang akhir. Qaddama rajlahu Qaddamah rijalahul yusra. Baginda mendepankan. Qaddamah rijalahul yusra. Mendepankan kakinya yang kiri. Yang ni kaki kiri tu. Pi ke depan. Bila duduk. Wa nasabal ukhra Dan pacak yang kanan. Wa qa'ada ala maqadatihi. Dan baginda duduk di atas punggungnya. Itu duduk tawar. Tawar ruk. Yaani kalau pada rakaat yang akhir dia kata pada rakaat yang akhir tadi kalau yang kedua tadi tapi kalau yang akhir yang akhir duduk tawarruk dia tak duduk di atas kaki kiri pacak kaki kanan tapi dia dah kaki kiri pergi ke hadapan keluar di bawah kaki kanan baginda duduk di atas punggungnya ...itulah duduk tawarruk. Dan hadis ini... ...menjadi hujah kepada mazhab syafi'i... ...bahawasanya tentang duduk tawarruk... ...adalah merupakan sunnah Nabi SAW. Ha? Duduk tawarruk sunnah Nabi SAW. Para ulama dalam hal ini... ...mempunyai beberapa pendangan. Di dalam mazhab Hanafi... Dia tak ada tawarruk. Dia semua iftiraj tadi. Semua duduk macam duduk antara dua sujud. Dia dia semua sama. Sama ada uh, pada tasyahud yang awal ataupun yang akhir. Sama. Madhab Malik dia semua tawarruk. Semua hak macam tahiyat yang akhir. Mazhab syafi'i. Dia kata, Tawarruk ni, Ialah bagi, Duduk, Yang mana selepas daripada itu, Salam. Selepas daripada itu, Salam. Kalau semayang zuhur, Duduk mana yang selepas daripada itu, Salam? Tasyahud yang, Akhir, Selepas daripada itu, Salam, Duduk tawarruk. Tawarruk tashahud yang awal selepas daripada tu tak ada salam duduk istirahas macam biasa macam kita duduk biasa asar sama macam dengan zuhur maghrib rakaat yang kedua belum ada salam rakaat yang ketiga ada salam maka duduk juga tawarruk okey subuh Subuh berapa kali tasyahud? Satu je lah. Pasal ada hanya dua? Dua rakaat. Jadi nak duduk tawarruk ke? Duduk iftiraj. Ha? Dalam mazhab syafi'i, duduk tawarruk. Sebab apa? Kerana selepas daripada itu, salam. Melainkan pukahaknya sebagian menyebut, kalau selepas tu bukan salam misalnya dia lepas tu dia nak sujud sawi ah ha, sujud sah maka dia tidak tawarruk. Tapi kesimpulannya dia membezakan ah ha, dia menetapkan kalau selepas daripada tu salam maka duduknya tawarruk. Maka duduk tawarruk ni pada solat subuh, pada rakaat yang akhir zuhur, pada rakaat yang akhir asar dan juga pada rakaat yang akhir ha insya lagi juga pada rakaat yang akhir maghrib adapun rakaat yang selepas daripada itu tidak ada salam rakaat yang kedua duduk tasyahud pada rakaat yang kedua tidak tawarruk pada Aisyah tak tawarruk pada zuhur tak tawarruk pada rakaat yang kedua pada asar tidak tawaruk pada maghrib tidak tawaruk mazhab Ahmad bin Hanbal sama macam mazhab Syafi'i dia kata tapi bagi solat dia kata bagi solat yang ada dua tasyahud satu duduk iftirash satu duduk tawarruk tapi kalau ada satu tashahud macam semayang subuh. Ah? Ha? Di dalam mazhab Ahmad tidak tawaruk iftirash. Apa pun khilaf. Kenapa? Kerana hadis ni kata fi raka'atil akhirah pada rakaat yang akhir yang ada dua. Pasal dia kata tadi yang yang dua, yang ni yang keempat. Imam Syafi'i dia faham yang akhir yang akhir tu subuh tu dua rakaat yang kedua tu yang akhir lah tu dan hujahnya juga kuatlah masalah ini maka adalah sunnah untuk duduk tawarruk ramai di perlih ni dia tak duduk tawarruk saya tahu tapi saya nak beritahu dari segi sunnah yang ada dalam hadis duduk tawarruk terutama bagi solat yang empat rakaat dan juga tiga rakaat seperti solat iaitu solat maghrib solat subuh khilaf kalau duduk tawarruk pun boleh tak tawarruk pun boleh kalau duduk tak tawarruk pun macam mazhab Hanafi sah solat tapi meninggalkan sunnah meninggalkan sunnah sunnah tawarruk ha? Eh? sah salatnya Hanafi ada alasan-alasan dia -alasan, ya? tapi meninggalkan sunnah tawarruk maka dengan itu duduk tawarruk melainkan ha, kalau kita semayang di belakang imam imam tu dia cara Hanafi dia tak tahu dan kita nampak dia tak tawarruk ha, dia duduk iftiraj innama ju'ilil imam liyutamma bih dijadikan imam untuk kita ikut kita ikutlah tapi kalau kita di belakang mana kita tahu imam duduk macam mana kita ikutlah ha, seperti mana di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam dalam masalah ini. Ini merupakan hadis Abi Humaid As-Sa'idi yang mana beliau menceritakan tentang sifat uh, salat solat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana baginda baginda lihat Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam lakukan. Cuma ada beberapa kena dalam hadis ni yang yang dia tak sebut, saya nak sebut yaitu apabila Nabi SAW pada rakaat yang pertama atau rakaat yang ketiga sebelum nak bangun ada tak duduk sekejap ataupun kita panggil julusu istirahah ha, julusul istirahah duduk sekejap ada tak dalam mazhab Hanafi tak ada tapi dalam mazhab Syafi'i dan juga juga hambali mereka mensabitkan adanya julus istirahat ni duduk sekejap sebelum bangun yakni masa kita sujud sebelum kita nak bangun kita duduk sekejap sunnah kemudian kita bangun hadis ni tiada sebut tetapi riwayat yang lain menyebut di mana menyatakan <coughs> rawi menyatakan wa kana yajlisu idza rafa'a ra'suhu min as-sujud qabla an yanhadha fi raka'atil ula Nabi Ha, Nabi SAW itu duduk apabila mengangkat kepalanya daripada sujud sebelum baginda bangun pada raka'at yang awal tu sebelum baginda bangun dia duduk sekejap jadi sunnah juga kita duduk sekejap tak terih orang, bang, orang kata tui bangun terih ha? Dalam ha, masa Hanafi dia kata sebab kerana Nabi dah masa tu umur badan dah berat jadi dia duduk sekejap itu bukan kerana sifat solat tapi keperluan ha? dia kata keperluan namun Al-Imamun Nawawi dia berhujah menetapkan ini termasuk di dalam sunnah duduk sekejap jadi tak macam bahasa kasar kita cepuh bangun macam tu ha. kan terus bangun begitu ha? duduk dia sekejap sebelum dia bangun dan ini merupakan juga sunnah yang ada disebut di dalam hadis. Kalau kita lihat pada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti kita akan dapati empat tempat di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengangkat tangan empat tempat. Ha? Huh? Di dalam hadis uh, Abdullah ibn Umar Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibayhi Idafta salah. Nabi angkat tangan bertentangan dengan bau masa buka semayang. Tu takbir apa? Takbiratul ihram. Allahu akbar. Satu lagi kita wa idza kabbara lirukuk. Apabila baginda bertakbir untuk rukuk. Nak rukuk Allahu akbar angkat. Sekali lagi. Wa idza rafa'a ra'sahu minar rukuk Apabila baginda angkat kepala dia daripada rukuk Sami Allahu liman hamidah Baginda juga angkat dia kata Ah rafa'ahuma kadzalika dia kata itu pun baginda angkat Kemudian yang satu lagi Nabi SAW lakukan ialah apabila baginda bangun daripada tashahud. Ha? Baginda mengangkat qiyam minat tashahud. Baginda daripada tashahud yang awal tu baginda bangun, baginda angkat. Jadi empat tempat ini dia angkat tangan seperti yang di dalam riwayat-riwayat yang ada daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada riwayat-riwayat yang lain ulama-ulama ha? bincangkan. Dalam mazhab Hanafi dia tak angkat tangan semua melainkan di dalam takbiratul ihram sahaja. Dan dia menolak angkat tangan semua bahkan sebahagian dalam mazhab Hanafi ni dia pergi lagi keras. Kalau dua angkat kerap sangat tempat lain tu dia batalkan. Oh. Ha? Ha? Tapi riwayat-riwayat yang dibawa dalam mazhab Hanafi di sisi kebanyakan ahli hadis tidak uh, tidak menyokong hujah mereka dalam hal ini. Maka riwayat-riwayat jumhur dalam hal ini lebih lebih kukuh uh, untuk untuk diamalkan. Maka ini adalah hadis Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abi Humaid As-Sa'idi dan insyaAllah mudah-mudahan kita jadi panduan kita. Dan akan ada lagi riwayat-riwayat yang lain. Untuk kita lihat di dalam amalan insyaAllah. Uh, azana. Masuk waktu. Eh? Okey. Jika tidak uh, belum masuk waktu, waktu lagi. Maka tuan-tuan melihat kepada hadiah-hadiah Nabi SAW ni. Maka kita mengetahui bahawasanya. Nabi SAW meninggalkan sifat salat baginda kepada kita melalui riwayat daripada para sahabah radhiyallahu anhum. Sebahagian daripada penditilan itu kadang-kadang ulama khilaf kerana kerana berbagai riwayat. Misalnya Allahu akbar angkat tangan ke ataupun Allahu akbar serentak dengan tangan dengan angkat tangan. Pergerakan serentak dengan takbir ke? Ataupun takbir dulu baru bergerak? Atau bergerak dulu baru takbir? Jumhur kata serentak. Bersama dengan takbir, begitulah pergerakan. Tangan pun serentak. Allahu Akbar bukan? Allahu Akbar. Serentak. Di kalangan para ulama kata Allahu Akbar angkat Kemudian daripada itu Tidak serentak Ada yang Ada pun kaul yang menyatakan uh, Angkat dulu Baru Allahu Akbar Ibn Hajar kata Dia tak nampak siapa kata kaul ni Tapi di kalangan para ulama Yang menghimpun hadis Mereka kata sebenarnya ketiga-tiga hal ini Boleh dipahami daripada riwayat-riwayat Nabi Maka kalau ada kita tengok orang tu Allahu Akbar diangkat. Tak payahlah kita nak berkelahi bab itu. Ha? Kalau ada orang serentak itu qaul jumhur. Mengikut jumhur dalam banyak hal lebih baik. Ha? lebih baik. hal-hal yang detail yang seperti ini ha? kita akan dapati banyak riwayat-riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang meninggalkan ruang yang luas kepada kita dalam hal-hal dalam berhubung dengan hal ini. Hmm. Uh, usul asas teras kepada solat tu tak berbeza detail-detail tu ada keluasan yang Nabi SAW berikan ataupun riwayat-riwayat itu boleh difaham daripada apa yang sahabat riwayatkan daripada Nabi nah, kita azan Allahu Akbar Allahu Akbar الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا saya jawab uh, soalan tu dia tanya soalan dia tanya masa takbir adakah tangan rapat ataupun tangan buka dua dua ada kaul uh, ee para ulama uh, hadis menyebut tentang riwayat yang menyatakan nabi takbir dan dia yadum dia merapatkan tangannya berapa dia. ini ada di dalam riwayat ada riwayat yang yang dipegang dalam mazhab Syafi'i dia, dia dia meluruskan betul tapi dia meregangkan ha, dia merenggangkan. demikian cuma wallahu taala alam dari segi uh, riwayat rasanya lebih kuat uh, para ulama uh, mentarjihkan ramai yang juga mentarjihkan bahawasanya tidak mengembangkan jari sebaliknya lebih mendekatkan jari seperti di dalam riwayat-riwayat itu. Jika ada dibuat di dalam dua-dua hal itu, tidaklah mengganggu solat tetapi Allah Ta'ala lebih kuat untuk dia merapatkan jari Ni semua soalan hak mai ni cerita dia festival bon odori. Hak bunyi dia apa betul? Eh? Bond apa ni? Bond order Hmm. Nak jawab kan ni? Okey. Tuan-tuan kena dengar bagi clear benda ni. Dalam dia sebenarnya al-hukmu ala syait far'un an tasawwir tasawwurihi. Hukuman ke atas sesuatu itu ialah cabang daripada gambaran mengenainya. Maksudnya apa yang kita hukum berdasarkan apa yang kita tergambal di dalam pikiran kita. Di dalam pengetahuan kita. Kalau kita tak tahu, maka sukar kita nak hukum. Tapi setelah kita tahu, baru kita hukum. Saya buat benda mudah tuan-tuan untuk faham. Satu orang bagi maklumat tentang CA. Dia bagi maklumat tak elok dia ni macam ni so kita punya hukuman orang tanya dia patut tak saya ambil dia tu jadi isteri ish Ister tak sah kot tak sesuai tak sesuai dia tu hasil daripada gambaran yang ada pada dia tapi kalau dia diberikan maklumat yang lain mungkin hukuman dia lain untuk jadi yang penting dalam hal ini ialah mendapatkan gambaran yang sahih tentang sesuatu hal Sebelum kita mengeluarkan hukuman mengenainya Ok Itu sukar untuk saya Kerana Bon Odori ini saya Tak Taklah tahu Dua perkara ha. Yang pertama Kita tahu Berdasarkan pembacaan tentang kaitan upacara ini Ataupun festival ini Dengan kepercayaan-kepercayaan yang syirik dan salah Ruh dan, dan seumpamanya itu satu. Yang keduanya ialah, adakah yang akan dibuat di Malaysia itu sama macam yang diceritakan di dalam laporan-laporan. Ha, itu pula. Ha, itu mesti juga kita ambil tahu supaya adil di dalam hukuman. Tuan-tuan kena dengar bagi adil. Kita uh, di perlis ni ada songkran. Songkran kita fatwa tak boleh sebab kita tahu perayaan dia tu memang membabitkan kepercayaan dan seumpamanya. Tapi kalaulah satu upacara amalan itu dibuat, memang ada asalnya yang tak baik. Tetapi apabila dia datang versi yang datang pada kita tu dah tak ada dah. Benda tu. Tak ada dah kepercayaan tu. Saya buat contoh mudah tuan-tuan. Ketupat Ketupat dalam sejarah dia di Indonesia dan seumpamanya dia ada kepercayaan jamuan kepada dewa dan pemujaan tapi ketupat yang ada kita makan ni dah tak ada, siapa pun tak tahu dah yang tu yang kita tahu kita kita makan je lah ha? raya kita buat ketupat dan tak ada pula siapa kata sunat buat ketupat dari raya cuma raya tak ada ketupat macam tak syok sure yang tu saja bukan rukun makan ketupat tapi dah dok biasa daripada kecil kita raya makan ketupat tak ada siapa asosiatkan ketupat dengan agama saya buat contoh yang lain pulut kuning dulu pulut kuning ni ada kepercayaan yang karut kalau nak tunai nazar apa-apa kena buat pulut kuning pergi buat pulut kuning Pijamu tok keramat ke apa? Itu salah. Tapi pulut kuning hak kita dok makan ni dah tak ada dah. Kita kira kuning elok sedap dah. Ya. Bubuh pandan ke apa sikit baguslah. Ha? Eh? Ada benda itu tapi tidak ada lagi kepercayaan itu. Pesta ni ni saya tak tahu kalau tuan-tuan tanya saya. Cuma hukuman dia begini. Jika sekiranya dia datang dengan pakej kepercayaan yang salah Khurafat, sesat Misalnya Tak nanti Bon Odori Gunung Ledang kah, Gunung Jerai masuk sekali ha? Bila ada khurafat karut-marut Yang salah Kita pergi join Meraikan Mungkar itu hukumnya adalah haram. Jika sekiranya upacara itu membabitkan kepercayaan kufur. Percaya bahawasanya dewa muncul ataupun dewa keberkatan memberikan apa pada hasil tanaman dan seumpamanya yang semua itu merupakan milik Allah Azza wa Jal, kita sertainya kita berdosa jika kita reda bil kufur maka kita juga kufur kalau mungkin kebanyakan orang pi dia tak reda lah dia saja enjoy man uh, tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum dari Abu Daud siapa yang menyertai satu kaum Siapa yang menyerupai satu kaum, dia di kalangan mereka. Ini positif dan negatif. Kalau dia menyerupai yang negatif, dia negatif. Kalau dia menyerupai yang positif, dia positif. Kalau dia menyerupai yang baik, dia baik. Menyerupai yang tak baik, tak baik. Kalau dia makan chopstick, dia pakai baju congsam, dia jadi orang Cina. Tapi dia, Cina bukan agama. Cina, dia pakai baju Melayu, dia pakai sampin, Walaupun dia India, dia uh, Cina, dia macam tak fahwa, dia kalangan orang Melayu lah. Ridwan T. Ha, pakai baju Melayu. Kita rasa dia macam Melayu lah. Kan? Itu dia punya moral dia. Tapi jika penyerupaan itu baju padri, baju padri, maka itu bukan penyerupaan kaum, itu penyerupaan agama. Nabi apabila diberitahu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam bahawasanya raja-raja tidak membaca surat apa yang tidak ada fihi khatam yang tidak ada cop Fattakhidha khatiman min fiddah kani ka ara kani ka ara bayaduhu fi yadihi sallallahu alaihi wasallam kata Anas baginda mengambil cincin yang boleh cop seakan-akan kau masih nampak kutih ha, cincin itu di tangan nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tak kata, dia cop lah surat dia Kita jangan dok tiru dok cop surat macam ni pula. Tu kerja orang kafir. Tak. Oleh kerana itu bukan ugama. Itu adalah satu cara yang mana cara tu ada manfaat Bila cop surat, dapat kita tahu originality ataupun authenticity kepada sesuatu surat tu. Nabi terima cop tu. Nabi buat cop. Nabi tak kata itu tiru Maharaja Rom dan Parsi. Tak, Nabi tak kata. Nabi pun buat cop. Macam mereka buat. Maksudnya meniru yang bukan akidah, yang bukan sesat, tak mengapa. <coughs> Kita kena tengok hal ni. Kalau pesta tu, pakej dia tu merangkumi khurafat, amalan khurafat, kepercayaan khurafat, perbuatan khurafat, atau perbuatan syirik dan kufur, haram menyertainya, kalau meredai kekufuran dalamnya juga, merosakkan akidah. Kalau pakej tu mari tak ada apa, dia pakai kimono saja, jalan getek-getek macam Jepun saja. Lepas tu pi makan sushi saja. Lepas pada tu sembang cara Jepun saja. Yang tu hanya menyerupai kaum, tidak menyerupai agama. Jadi kita hendaklah lihat hal ni, tuan-tuan tanya saya, saya nak kena tahu detail benda ni lah. Nak kata belah mana wallahu taala alam. Tapi beberapa ada mufti yang telah mengeluarkan pandangannya dan kita hormati mungkin beliau telah buat kajian beliau kata ini syirik dan seumpamanya saya setakat ni belum uh, mengatakan peta, itu pesta yang syirik dan seumpamanya dan mungkin ada asasnya mungkin beliau tahu maklumat yang sebelum daripada ini Wallahu taala alam sesiapa so, yang yang nak bagi jawapan ataupun yang tanya dia boleh buat kajian tengok ada unsur apa dalam pesta ni. Hmm. Dulu kita putuskan tentang songkran Wakil masyarakat Siam mai bahas dengan saya. Dia tanya saya dalam majlis. Tidakkah Islam itu mengiktiraf kebudayaan? Oh, kemas saya. saya kata, ya. Dia mengiktiraf kebudayaan yang tak bercanggah dengan dia. Ya, Islam mengiktiraf sebab tu Nabi bila datang, Nabi tengok ada benda-benda. Inal ansar yu'jibuhumullahu. Kenapa tak menyanyi? Orang ansar kan suka menyanyi. Nabi kata, bila kahwin, Nabi tengok dia tak menyanyi. Tengok Nabi ada, Nabi tetap tak menyanyi. Ansar bukan suka menyanyi. Nabi kata Aisyah. Ha? Amma fa inal ansar yu'jibuhumullahu. Tak ada menyanyi lah. Ansar kan suka menyanyi. Dia berapa menyanyi? Itu yang Nabi betul kan bila lirik salah Nabi betul. Wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghad. Di sisi kami ada nabi yang tahu apa nak berlaku besok Nabi betul. No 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 ini tak. Jangan kata. Yang ni. Quli mata ma kunti taquli min qab. Kata apa yang kau kata sebelum ni? Nabi tahu yang besok? Nabi tak tahu. Dia kata di sisi kami ada nabi yang tahu besok nak berlaku apa. Nabi kata ada. Yang ni jangan kata. Yang tahu besok nak berlaku apa siapa? Allah. Itu nabi. Nabi tak kata, ha tengok baru dia bergerun kat aku, aku tahu besok tak berlaku apa. Ha. Kita yang tak nabi, manusia yang tak nabi ni duk pi habaq tok guru dia tahu apa, mai duk scan. Hang ni tak lama lagi jadi sekian. Pakatlah scan banyak seorang 50 ringgit. Ada kadang-kala karamah di mana Allah lontarkan pengetahuan ataupun lintasan kepada orang soleh dalam hal tertentu tak ada lah semua orang dia tahu kadang-kadang macam Yusuf Al-Murakushi yang menyatakan bahawa kemungkinan An-Nawawi akan jadi dia Allah campak dia kata amunan jimun anta engkau buat ramalan kata dia kata aku Allah lintaskan aku dia akan jadi satu macam tu lah ha? tapi maksudnya Islam yang selagi tidak bercanggah dengan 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 akidahnya wallahu alam ada soalan yang saya nak jawab sikit dia tanya iaitu tentang semayang sunat tasbih solat sunat tasbih panjang perdebatan ulama sejak dahulu sampai sekarang tapi jika kita lihat di kalangan ulama hadis yang bahas, yang bincang, majoriti para ulama menyatakan hadis ini sekurang-kurangnya hasan, boleh diamalkan. Ramai yang mensahihkannya. Ada di kalangan para ulama yang menolak hadis ini seperti Ibnu Jauzi. Ha, Ibnu Jauzi kata semayang apa macam pelik sangat ni. Eh. Ha, tapi tapi itu bukan alasan kerana semayang gerhana juga dua rokok itu bukan alasan An-Nawawi Al ada mengkritik hadis ni ulama-ulama juga menjawab hmm? kebanyakan ulama daripada dulu majoriti para ulama mereka mensabitkan salat tasbih dan menunaikan salat tasbih sebagai amalan yang baik siapa tak mau tunai pun tak apa tapi hatta Asyik Nasruddin Al-Bani Dia juga mensahihkan hadis salat tasbih Hadis salat tasbih di dalam sunan Abi Dawud Hadis salat tasbih di dalam sunan Ibnu Majah Al-Bani telah menghukumnya sebagai sahih Ataupun sekurang-kurangnya Hassan hadis Apa hadis ni? Hadis tu ialah Nabi SAW ajar kepada pak saudara dia Abbas tentang solat yang Nabi kata jika engkau buat ni jika kau buat solat ni ni idza anta fa'alta dhalik ghafarallahu laka dhanbaka wa akhirah jika kau buat semayang ni Allah uh, ampun dosa engkau yang awal dan yang akhir Qadimahu wa hadithahu Yang lama dan yang baru Khata'ahu wa amdahu Yang tersilap dan yang memang sengaja kau buat Sagirahu wa kabirahu Yang kecil dan yang besar yang kau buat Sirahu wa alaniyatahu yang jelas-jelas kau -jelas, yang yang senyap-senyap orang tak tahu yang kau buat dan yang terang-terang orang tahu kau buat Allah ampun. Apa solat dia? di dalam hadis itu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata antusalli arba'a raka'at kamu salat empat raka'at jadi berapa raka'at salat tasbih empat ikut hadis dia wa taqra'u fi kulli raka'atin fatihatal kitab wa surah kamu baca bagi setiap raka'at itu fatihah dan surah surah apa dia tak tahu berarti makna apa-apa surah pun boleh Tadi dia kata empat rakaat. Ha? Empat rakaat. Tapi kita, kalau kita semayang malam, Nabi sebut salatul lail masna masna. Semayang malam dua-dua. Sebab itu di kalangan para ulama menyatakan, hata ulama salaf. Mereka kata, uh, kalau malam, empat rakaat tu jadi dua-dua. Jadi empat lah. Kalau siang, empat sekali pun. Nabi kata apa? Yang pertama baca rakaat yang pertama, of course, selepas kita baca iftitah, kita baca Fatihah kemudian baca surah. Surah apa? Dia tak tetapkan. Apa-apa surah boleh baca. Surah panjang kah surah pendek? Fa iza min qira'a min al qira'ah apabila kamu dah selesai daripada bacaan kata Nabi fi awwali raka'ah pada rakaat yang pertama wa anta qa'im sedangkan kau sedang berdiri yakni habis dah baca Fatihah habis baca surah kita masih lagi duduk berdiri ni Nabi kata qulta kamu kata subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar asha khamsa marrah marrah khamsa marrah 15 kali yang ni selepas baca fatihah dengan surah berapa kali 15 kali summa tarka kemudian kamu rokok kata Nabi fataquluha wa antaraqi' Ashra Kamu tak kata benda uh, Subhanallah, Alhamdulillah, Wala ilaha illallah, Wallah akbar Sedangkan kau rokok berapa? Sepuluh Jadi hak tadi lima belas Yang ni sepuluh Summa tarfa' Kemudian engkau angkat kepala Summa tarfa' raksa kami rukuk Kamu angkat kepala kamu daripada rokok Fataquluha Fataqulu, ashra Kamu sebut lagi berapa? Lagi sepuluh Rokok sepuluh, bangkit daripada rokok. Apa? I'tidal sepuluh. Suma tahwi sajidan kamu, kamu, turun sujud. Fatakuluha <tuhu> wa anta sajidun asyrah. Kamu kata yang sama masa kau sujud. Apa? Sepuluh. Yang kita kata ni maksudnya selepas daripada bacaan sujud lah. Sebab kita subhanallah. rabbil Habis kita baca tu, kita pun kata subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Wallahu akbar berapa kali? 10 kali. Summa tarfa' ra'saka ra min as-sujud fa taqulaha 'ashra. Kemudian engkau angkat kepalamu daripada sujud, kamu baca lagi 10. Summa tasjud fa taqulaha 'ashra. Kemudian kamu sujud, kamu baca lagi 10. Summa tarfa' ra'sak kemudian kamu bang, angkat kepala kamu. Satu kita ang kita bangun daripada sebut daripada sujud yang kedua sebelum kita nak berdiri yakni kita duduk istirahat tu fataquluha asra kamu kata lagi 10 ha? kamu kata lagi 10 artinya berapa semua berapa tuan-tuan 75 tak nak kira 75 fi kulli raka'atin taf'alu zalika fi arba'a raka'at setiap raka'at kamu buat macam tu pada 4 raka'at jadi 75 kali 4 berapa? 400 berat benar berapa? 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 75 kali 2 berapa? 150 kali jadi kalau empat rakaat jadi apa? Tiga. Tiga ratus. Mungkin orang tanya kita, tapi masa masa dengan tasyahud tu nak mana tasyahud dulu ke nak baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tu dulu Fuqa, fuqah be, be, berbincang di kalangan mereka kata baca tasyahud dulu kemudian baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dalam hadis ni dia kata ini an tusalliya fi kulli yawmin marrah fa, fa Jika kamu lakrat buat setiap hari sekali, kamu buat. Pengalaman saya dok buat sekitar sejam lah. Sekitar sejam. Dengan campur kalau kita baca surah panjang sikit lah. Tuan-tuan baca surah dengan Tapi pelanggan dok buat sejam lebih kurang lah. Jadi kalau kita bangun pukul 4, sementara pukul lima habislah ataupun bangun dia boleh buat pada bila-bila masa saja fa illam tafal kata nabi fa fi kulli jumaatil marrah jika kamu tak buat setiap seminggu sekali eh huh? setiap seminggu sekali fa illam tafal fa fi kulli syahrin marrah jika kamu tak larat kamu tak buat setiap bulan sekali Fa illam tafa'al fa fi kulli sanatin marrah. Jika kamu tak buat setiap setahun sekali. Fa illam tafa'al fa fi umrika marrah. Jika kamu tak buat seumur hidup kau buat sekali. Dalam hadis ni yang disahihkan ataupun dihasankan oleh majoriti para ulama termasuk Albani tadi saya kata Dia kata diampun dosa di kalangan para ulama dahulu hadis mereka kata duka cita kesedihan hajat kebanyakannya dapat dirongkaikan dengan solat tasbih maka siapa yang rajin buat kalau tak setiap hari pun sebulan sekali setahun sekali kita Nabi lebih, lebih kurang sejam insyaAllah buat Hari tu ada orang tanya ya, Jadi hadis tu panjang sikit Saya ambil catat sikit Supaya takut keliru bila baca Mudah-mudahan tuan-tuan semua dia rahmati Allah dia Siapa yang boleh beramal beramal dengan dia Macam saya kata tadi mungkin orang kata nu dia pun kata hadis tu tak sahih Ada yang menyatakan ia tak sahih Tetapi Jalur-jalur hadis yang banyak Tidak boleh sukar untuk dinafikan Sekurang-kurangnya Hadis ini hasan Yang boleh diamalkan Ha? dan telah mengamalkannya Abdullah ibnu Mubarak ulama-ulama yang saleh ha? mengamalkan salat ini mudah-mudahan kita juga mengamalkannya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh